dalam persidangan ahli-ahli fatwa satu Malaysia tahun 2020 kita buat persidangan ahli-ahli fatwa semua bersidang dekat sama-sama hotel seluruh Malaysia ahli fatwa dijemput JAKIM buat mufti kita atas pentas forum ada seorang bertanya kenapa Perlis buat macam ni ha, dia bantah dibantahlah dia tak setuju so mufti kita jawab satu-satu bahkan ada yang sebut pada saya dia boleh ambil pandangan ni Nak galak orang zina ke apa? Ni bagi galakkan orang zina Saya kata yang pertama Orang zina sebelum zina jarang Dia baca fatwa dulu Contoh yang lain Berkenaan isu meletakkan nasab Kepada anak zina ha. Yang ni Contoh klasik Yang tak habis sampai sekarang Anak zina boleh bin tak dengan bapa zina dia? Ulama berbeza pendapat. Majoriti ulama tak bagi. Tak boleh. Tak boleh anak zina dibinkan dengan ayah zinanya, tak boleh. Walaupun ayah zinanya mengaku tu anak dia. Tak boleh. Okey? Dalilnya apa? Dalilnya adalah hadis yang sahih riwayat Abu Daud yang saya letakkan di situ tuan tengok muka surat 102 An Aisyah ta ikhtasama Sa'ad ibnu Abi Waqqas wa abad ibnu Zam'ah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ibni amati Zam'ah faqala Sa'ad awsani akhi Utbah idza qadimtu Makkah أن أنظر إلى ابن أمة زمعة فأقبضه فإنه ابنه وقال عبد ابن زمعة أخي ابن أمة أبي ولد على فراش أبي فرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم شبها بينا بعتبة فقال الولد للفراش وللعاهر الحجر wahtajibi anhu ya saudah okay. hadis ni Nabi SAW berikan kita satu kaedah yang jelas kaedah tu jelas cuma bila kaedah tu jelas bila nak apply kadang-kadang ada persoalan macam saya sebut dulu kan Allah Ta'ala kata mencuri potong tangan clear Kaedah je lah. Mencuri je potong tangan. Apa itu mencuri? Mencuri itu ambil harta orang lain tanpa izin, sembunyi-sembunyi. Tanpa izin dia. Mencuri ya. Tapi bila nak apply, susah. Mencuri ni, ambil harta orang sembunyi-sembunyi tanpa izin dia. Dah kalau orang tu pickpocket. Tahu pickpocket? Seluk saku. Yang tu sembunyi-sembunyi ke terang-terang? Haa? <Gat> Nak kata sembunyi-sembunyi depan-depan dia ambil. Nak kata terang-terang orang tak sedar dia ambil. oh, ini kacau ni. So dia ada something sikit lah. Kan? Pencuri kain Curi kain kapan kira boleh tak potong kat tangan. Kain siapa punya? Milik orang ke bukan milik orang? Haa. Nak kata milik mayat, mayat mana ada memiliki. Dia mati dah. Nak kata milik waris, pasal apa waris letak dalam kubur? Tak simpan dalam peti besi. So dia ada perbahasan demi perbahasan daripada kalangan ulama dalam masalah bila nak apply. Okey, sama macam hadis ni. Aisyah kata apa? Aisyah kata, Sa'ad bin Abi Waqas dan Abad bin Zam'ah berbalah. Sesama mereka mengadu dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kedudukan seorang anak kepada hamba zamaah zamaah ni ada hamba hamba tu melahirkan anak anak tu anak siapa okey fa sa'ad sa'ad kata apa ausani akhi utbah utbah saudara kandungku pesan pada aku bila aku datang ke Mekah tengok anak kepada hamba zamaah supaya ambil balik itu anak dia dia kata. Maksudnya budak tu lahir sewaktu hamba tu menjadi milik um, orang lain. Okay Fa innahu ibnuhu kerana itu adalah anak dia kata Sa'ad. Wa qala 'Abd bin Zam'a 'Abd kata ini adalah saudara kandungku yang mana dia lahir Oli, dilahirkan oleh hamba kepada ayahku Dia kan hamba ayah saya Masa dia melahirkan anak Dia melahirkan anak Waktu dia milik ayah saya So bila hamba perempuan lahirkan anak Dah tentulah anak tu dibinkan pada tuan dia Sebab hamba zaman dulu boleh diperlakukan seperti isteri ha. Boleh lah maksudnya boleh ada anak dengan hamba perempuan ni eh. Boleh Zaman dulu lah itu yang dalam Quran disebut auma malakat aimanukum. Apa yang tangan kanan kamu miliki iaitu hamba-hamba perempuan. Boleh. Okey. Okey. Kemudian dia kata wulida ala firasy abi. Dia dilahirkan sewaktu hamba tersebut menjadi milik ayah saya. Di hamparan ayah saya. fara Rasulullah fara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syabahan bayyinan bi utbah. Nabi tengok budak tu, Nabi tengok muka dia sama macam utbah. Nabi tengok muka dia sama macam Utbah. Patut anak siapa? Anak Utbah ha. Tapi oleh kerana dia lahir bukan di bawah milik Utbah, hamba tu di bawah milik apa ni saudara kandung Abd bin Zam'ah. Ah. Maka Nabi kata apa? Al waladu lil firash. Anak milik firash, milik hamparan. Wa'il walil akhir al hajar. Manakala bagi penzina batu halangan masa tak dapat anak lah kalau orang tu berzina dengan isteri orang lain lah sama Allah moga Ta Allah Ta'ala jauhkan kita lah dia berzina dengan anak dengan, dengan bini orang lain mengandung kan dia tak boleh claim tu anak dia selagi mana suami tidak menafi dengan anak tu sebab perempuan tu menjadi isteri kepada suami dia tu kaedah Nabi bagi itu kaedah yang nabi bagi. Maka nabi pun kata, wahai Saudah, berhijab. Sebab dia dah jadi orang lain daripada Sa'ad Dia jadi orang lain sebab dia anak kepada a apa ni bapa bapa Abad bin Zamaah. Bapa Zamaah bukan bukan saudara kandung bapa. Bapa kepada Abad bin Zamaah itu hamba kepada Zamaah. Dia anak Zamaah lah. Okay, Dalam hadis ni Nabi SAW menetapkan nasab bagi anak tersebut kepada pemilik katil itu pemilik hamparan itu kiasan bagi suaminya ataupun pemilik bagi hamba selagi mana dia tak nafikan dengan li'an dengan sumpah then itu anak dia kalau dia nak nafikan dia kena buat li'an lah itu ha, panjang lah perbahasan dia Okey. huruf alif dan lam pada perkataan al-firash bila Nabi kata al waladu lil firash alif lam tu alif lam lil jins menunjukkan semua jenis perkahwinan bila ada kahwin nasab pada suami nasab pada suami okey maka ia merangkumi semua tanpa terkecuali manakala jawapan bagi mereka jawapan men bagi ba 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 menolak pemahaman tersebut adalah dengan tiga perkara Huruf alif dan lam pada perkataan firash adalah lil ahad. Ada yang kata, ada yang tak setuju lah dengan pendapat ni. Dia kata bukan lil jinsi tapi lil ahad. Lil ahad ni maksudnya alif lam tu merujuk kepada perkahwinan orang ni. Bukan untuk semua, untuk dia saja, untuk kes tu saja. Okey. Yang kedua hadis tersebut menuju, merujuk kepada situasi adanya pertelingkahan antara Sa'ad bin Abi Waqqas dan Abad bin Zam'ah. Hadis ni untuk bila ada pertelingkahan aja. Yang ketiga hadis tersebut menetapkan nasab anak kepada pemilik katil suami. Ini terpakai sekiranya wanita tersebut ada suami ataupun ada tuan. Tapi kalau bujang macam mana? Kalau bujang. Majoriti ulama kata kalau bujang tak ada lah. Tak ada bin pada siapa-siapa, bin pada mak dia lah. Ini majoriti ulama daripada empat mazhab. Ya. Abu Hanifah pula dia kata apa? Mazhab Abu Hanifah memahami hadis tersebut dalam konteks makasih syariah iaitu menafikan nasab anak zina terhadap penzina sebagai balasan terhadap perbuatan zina dia kata tak boleh bin jugalah sebab apa tak boleh bin? sebab dia kata kalau kita bagi bin itu satu kelebihan kelebihan kepada penzina sedangkan dia berzina, dia tak kahwin tak boleh dapat nasab kalau kita bagi keuntungan pada dia tak kahwin pun boleh dapat nasab okay. oleh itu tidak uh, oleh itu tidak menetapkan nasabnya adalah se sebagai menjaga nasab dan menjaga maruah makasih tak? makasih jaga nasab jaga maruah ok pandangan yang ketiga Ibn Rahoya Ishaq bin Rahoya ni guru kepada Al-Imamul Bukhari dia ada mazhab dia sendiri tapi mazhab dia tak kekal lah okay, tapi dia ada lah. Pandangan-pandangan dia ada. Ishaq bin Rahoya berpandangan, boleh menasabkan anak zina kepada ayahnya yang berzina. Boleh, dia kata. Dengan syarat. Jika ayahnya mendakwa, budak tu sebagai anak dia. Dan tidak berlaku pertelingkahan dengan suami kepada si wanita. Maksud, perempuan tu tak jadi bini orang maksud tu. Bini tu bujang. Ah, bini tu bujang pula. Perempuan tu bujang. Katalah dia dapat anak dengan seorang perempuan bujang. Lepas tu, laki tu, dia mengaku ni anak saya. Boleh dapat. Kalau perempuan tu bini orang, tak boleh. Kena tunggu suami dia nafi dulu. Kalau suami dia tak nafi, tak boleh. Akan bin pada suami dia. Clear? Okay. <tuh> Ia juga pandangan Urwah bin Zubair. Sulaiman bin Yasar, Al Hasanul Basri dan Al Qurtubi juga cenderung kepada pandangan tersebut. Ia juga pandangan yang dipilih oleh Ibn Taymiyah dan Ibn Qayyim. Mereka menggunakan pelbagai dalil. Ada banyak dalil yang mereka pakai. Antaranya golongan yang membenarkan anak zina itu dizina eh dizina kan pula dinasabkan oleh bapa zinanya dengan syarat dengan dua syarat tadi ayah dia mengaku tu anak dia yang kedua mak dia tidak menjadi isteri orang lain mereka menggunakan dalil apa? mereka menggunakan dalil kisah juraij dalam sahih muslim tuan-tuan pernah dengar kisah juraij? tak pernah dengar? Kisah juraij ini kisah umat terdahulu. Nabi SAW cerita pada para sahabat bagaimana seorang yang saleh, seorang yang hebat, yang baik Semayang banyak Mak dia panggil dalam solat sunat Dia tak menyaud Betul mak dia kata apa? Ya Allah tolong uji anak aku ni Allah uji dia Datang perempuan kat dia ajak berzina Dia tolak Perempuan tu pun pergi berzina dengan Pengembala kambing Mengandung perempuan tu Bila melahirkan anak Orang duduk tuduh perempuan tu berzina Tanya kau berzina dengan siapa? Pembuan tu kata, aku berzina dengan Juraij. Orang ambil Juraij. Orang keluarkan dia daripada tempat ibadat dia. Tapi pelik kan? Juraij ni orang baik. Pembuan tu orang jahat. Orang percaya cakap orang jahat nak pukul orang baik. Pelik kan? Eh? <tik> Macam tu lah dunia percaya cakap orang jahat nak pergi pukul orang baik dia orang tuduh jurai berzina jurai kata kejap kejap nak pergi semayang kejap dia pergi semayang dia orang rubuhkan dia punya tempat ibadat tu pecahkan jurai kata kejap aku nak pergi semayang ya. semayang dia berdoa kemudian dia tanya budak tu ya gulam man abuk wahai budak siapa bapak engkau Budak tu bercakap Abi Fulanun Arra'i Ayah saya Tu pengembala gambing Orang pun terkejut Maksudnya budak tu Sendiri mengakui bapak dia Bapak dia siapa tadi? Pengembala gambing kan? Bukan zina Itu bukan bapak dia Ha, jadi mazhab ni kata, ha tu bapa dia mengaku bapa dan Nabi cerita ni Nabi mengakui benda ni. Jadi maksudnya ada kes-kes tak menikah boleh dapat nasab. Macam kes ni lah. Habis tu yang tadi tu, yang tadi tu kalau bergaduh. Kalau ada pertelingkahan, dan kena tengok siapa pemilik hamparan. Yang menikah dapat. Hak yang ni tak ada, tak bergaduh apa. Sebab perempuan ni pun bukan bini siapa-siapa pun. Ha jadi mereka membenarkan. Dalil yang kedua yang mereka gunakan ialah dia orang kata anak zina ni menurut majoriti ulama kalau uh, mak dia tu bukan isteri siapa-siapa berzina, mengandung, bersalin. Boleh tak bin kat bapak zinanya? Tak boleh kan? Bin pada siapa? Bin pada siapa? Bin pada mak dia kan? Mak dia berzina tak? Mak dia berzina lah juga. Sebab tu bapak dia tak dapat bin. Masih sebab siapa mak boleh dapat bin? Mak berzina juga. Sebab siapa mak boleh dapat? Itu dalil mereka. Dia kata, bukankah anak ni terhasil daripada dua benih yang bercampur? Kalau laki tak boleh dapat Patutnya perempuan pun Tak boleh dapat lah Tapi kenapa yang sebelah perempuan boleh dapat Lelaki tak boleh dapat ha, So dia konflik dia kata, Macam tak begitu seimbang kata. Sebab tu pandangan yang ketiga ni kata Boleh sebenarnya ha, ha, ha. Perlih ambil pandangan dia ya? Oh jenuh lah perlih kena Saya pun kena Dalam persidangan Ahli-ahli fatwa satu Malaysia Tahun 2020 kita buat persidangan ahli-ahli fatwa. Semua bersidang dekat sama-sama hotel. Seluruh Malaysia ahli fatwa dijemput. Jakim buat. Mufti kita atas pentas forum. Ada seorang bertanya, "Kenapa Perlis buat macam ni?" Han, dibantahlah, dia tak setuju. So, mufti kita jawab satu-satu. Bahkan ada yang sebut pada saya, "Datuk Perlis ambil pandangan ni nak galak orang zina ke apa?" Ini bagi galakkan orang zina. Saya kata yang pertama, orang berzina sebelum berzina jarang dia baca fatwa dulu yang baca fatwa ni pak imam ha, itu baca fatwa jarang kita jumpa orang berzina baca fatwa kalau dia baca fatwa dia tak jadi berzina itu pertama yang kedua Kes zina ni negeri lain ambil pendapat majoriti tak tak bagi bin tak bagi tapi kes zina menurun ke menaik Naik juga Jadi kita tak boleh kata lah Itu penyebab Dan Kenapa boleh ambil pandangan tu Pertama kita setuju dengan pendalilan dia Yang keduanya Kita Nak jaga masalah budak tu Dulu dapat nasab ni Bangga dapat nasab Nasab besar Kabilah jadi besar Zaman sekarang dapat nasab jadi beban Zina dengan perempuan ni mengandung dia boleh pergi lari. Kalau nasab tak lekat, lantak engkau lah. Aku tak payah tanggung nafkah. Itu yang pertama. Yang kedua, budak tu pun akan stres. Kan? Ha, dia akan pergi sekolah, dia akan tension lah. Dan yang ketiga, dia akan buka aib-aib yang tersembunyi. Kalau terutamanya, ayah tu telah pun insaf katalah dia berzina dengan satu perempuan dia dapat anak lepas tu dia menyesal dia kahwin tak cukup tak cukup bulan apa ni tak dapat bulan tak boleh bin kan tak cukup bulan tak boleh bin jadi bila tak boleh bin bila nak menikah bila anak perempuan nak menikah anak tanya kenapa ayah tak boleh walikan saya ayah dia akan kata sebenarnya dia akan tanya saya anak ayah ke awak anak ayah pasal apa ayah tak boleh walikan saya Ayah kata sebenarnya dulu ayah dengan mak kamu ni ada sekian-sekian masalah. So, sanggup ke? Ha, kan? Sedangkan ayah tu dah jadi imam dah. Kat masjid. Ha, manusia kan ada ruang untuk bertaubat bagi dia kan. Dia dah jadi baik. Tiba-tiba dibuka pintu tu maka kita memandang masalah-masalah dengan dalil-dalil yang ada so kita pilih pendapat yang ketiga ni tapi kita tak kecam pun orang ambil pendapat yang pertama. Itu pendapat majoriti ulama. Silakanlah. Kita tak pernah kata kuno, kalut, kolot, tak ada. Kita tak pernah sebut. Kita kata silakan nak pegang pada pendapat tu. Perlis pegang pada pendapat yang yang berbeza sedikit, ya. Yang berbeza sedikit.